Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli lisani wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wabarakatuh. Pada hari ini kita sambung eh baca sahih al-Bukhari dan pagi ni pada hari ni kita akan masuk hadis yang ke 1225 eh mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tingat balik eh perbincangan kita yang lepas kita ada baca hadis yang ke 1224 iaitu berkenaan dengan uh, amalan yang disebut sebagai sujud sahwi. Iaitu, ada satu kisah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni menunaikan solat uh, Zuhur yang patutnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duduk tashahud awal pada rakaat kedua tapi Nabi Muhammad tak duduk tetapi Nabi terus bangun kepada rakaat yang ketiga. Dan para sahabat pada ketika itu mereka belum tahu lagi bahawasanya kalau imam silap kena tegur subhanallah. Makanya mereka pun ikut bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan apabila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selesai menunaikan solat, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni tidak terus memberi salam. Tetapi Nabi sujud sebanyak dua kali sujud yang dinamakan sebagai sujud sahwi. Jadi kita dah bahas penyelebar eh, dalam percayangan itu, apa yang disebut sebagai adanya amalan sujud sahwi. Dua kali sujud dan kita ada sebut tentang perbahasan imam-imam uh, mazhab. Lepas tu kita ada bahas juga uh, seber sedikit berkenaan dengan lupa Nabi SAW. Yang mana Nabi SAW lupa ni, dia tidak melibatkan kepada pengurangan syariat. Tetapi lupa Nabi tu adalah diaturkan oleh Allah SWT untuk kita mudah lagi belajar berkenaan dengan syariat terutama dalam hal-hal yang melibatkan kalau kita lupa dalam hal-hal yang melibatkan rakaat sebagai contoh. Jadi disebabkan ada sejarah Nabi lupa dan Nabi tunjuk cara atasi dia kita pun boleh belajar. Jadi lupanya Nabi Sallam itu pun satu pengajian syariat eh kita daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. Itu kita dah bincang eh Jalan kita yang lepas hari ini kita akan masuk hadis yang ke 1225 juga sama lebih kurang dengan hadis yang ke 1224 kata Imam Al-Bukhari wa bihi qala haddatsana Abdullah bin Yusuf At-Tunisi akhbarana Malik an Yahya bin Sa'id an Amdir Rahman Al-A'raj an Abdullah bin Buhainah radhiyallahu anhu annahu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama min asnain min az-zuhri lam yajlis bainahuma falamma qada salatahu sajada sajdataini thumma sallama ba'da dhalika rawahu Al-Bukhari Hadis ni Imam Bukhari diambil daripada guru yang bernama Abdullah bin Yusuf Abdullah bin Yusuf. Dan Abdullah bin Yusuf ni uh, ada eh. Kita dah sebut nama dia pada hadis yang ke-1224. Yang mana Abdullah bin Yusuf ni uh, diambil hadis daripada Imam Malik. Sama juga dengan hadis yang ke-1224. Malik di sini, Malik bin Anas. Imam Malik, orang yang mengasalkan mazhab Maliki. Dan Malik ni, diambil hadis ni daripada guru yang bernama Yahya bin Sa'id Al-Asari. Uh, sini beza sedikit sebab dalam hadis yang ke-1224, Imam Malik dia ambil hadis ni daripada guru yang bernama Ibn Shihab Az-Zuhri. Ha, tapi dalam hadis yang ke-1225 dia ambil daripada Yahya bin Sa'id Al-Ansari. Ha, itu beza dia kat situ lah. Ha, yang lain semua sama eh. kemudian Yahya bin Sa'id ambil hadis daripada Amdrahman bin Hurmus Al-A'raj. Pun sama juga dalam hadis yang ke-1224. Yang Amdrahman bin Al-A'raj. Amdrahman bin Hurmus Al-A'raj ni pula dia ambil hadis daripada Abdullah bin Buhainah. Abdullah bin Buhainah pun sama dengan hadis yang ke-1224. Jadi beza kat sini adalah pada apa pada perawi yang bernama Yahya bin Sa'id Al-Ansari lah. Dan sebab uh, Rahman bin Hurmus ni uh, dia mengajar hadis ni ni kepada dua orang murid. Yang pertamanya adalah Yahya bin Sa'id Al-Ansari dan satu lagi adalah Ibnu Syihab Az-Zuhri. Uh, dan menariknya hadis ni dua murid Uh, Rahman bin uh, Rahman bin Hurmus al Arash ni uh, dua murid dia ni uh, uh, mengajar dua-dua ni mengajar pada Imam Malik. Ha uh, jadi muridnya samalah kan walaupun uh, uh, apa uh, murid pada Rahman ni dia berbeza tapi dua murid ini dia mengajar pada seorang murid namanya Imam Malik rahimahullah. Ya semua samalah. Hadis ni uh, maksud dia adalah Abdurrahman uh, sorry Abdullah bin Buhainah Al-Asdi ni dia kata Nabi SAW ni menunaikan solat. Nabi Muhammad SAW ni daripada rakaat kedua, daripada zuhur tu Nabi tidak duduk. Nabi terus bangun lah. Maksudnya Nabi SAW patut ni duduk syawak, tak awal. Tapi Nabi tak duduk. Nabi terus bangun pada rakaat yang ketiga. Dan apabila Nabi selesai sembahyang, Nabi sujud dua kali sujud. Kemudian Nabi bagi salam selepas daripada itu. Ini sama eh, ya, dengan hadis yang ke-1224. Jadi kita tak perlu bahas panjang lebar sebab Uh, syarah dia kita dah baca lah, dalam cara kita lepas Okay Kita masuk bab yang kedua Dalam tajuk Kitab As-Sahwi Kitab berkenaan dengan lupa ni Bab yang kedua adalah Babu Izzasallah Khamsan Jika seseorang itu Dia menunaikan solat sebanyak lima rakaat Tadi Nabi Muhammad SAW dalam konteks hadis tu adalah Nabi ni asalnya dia kena duduk tashud awal Tapi Nabi tak buat Kan yeah. Nabi, Jadi Nabi tidak buat tashud awal Di situ kena sujud sahwi Okay, macam mana pula kalau terlebih kita terlebih rakaat. Ha, sepatutnya empat jadi lima. Contohlah. Dan kita buat lima tu sebab kita terlupa bukan sengaja. Eh. Ha, contoh kita ni semayang, kita ragu-ragu. Kita tiga ke empat, tiga ke empat, tiga ke empat rakaat. Jadi kita ni pegang kaedah. Uh, kalau sekiranya kita ragu tiga ke empat, kita kena anggap kita ni sebagai tiga. Makanya tambah satu lagi rakaat. Bagi salam siap, rupa-rupanya kita ni dah lima rakaat sebenarnya. Mati-mati dengan empat rakaat. Kan? Eh, sebab patut lupa tadi. Uh, jadi macam mana keadaan kalau terlebih rakaat yang takdir ni terkurang kita tak buat uh, sunat abaat iaitu sujud sahwi apa ni apa ni uh, tasyahud awal bila tak buat tasyahud awal tu jadi terkurang lah daripada amalan perbuatan solat yang ni ni terlebih eh, sebab kita dah terlebih ke satu rakaat uh, dan kita terlebih tu bukan dengan sengaja tapi sebab lupa kalau sengaja tak boleh lah batal semayang kan eh. yang kita sebut ni terlupa uh, ni tajuk dia Okay. Imam Ibn Hajar pada skala ni dalam kitab Fathul Bari dia sebut dia kata Imam Al-Bukhari berkehendak untuk membezakan antara keadaan apabila kesalahan dalam solat ini kepada dua yang pe yang pertama dilakukan kekurangan kita kurangkan satu lagi adalah kita melakukan penambahan Imam Bukhari pada uh, bab yang pertama dia menjelaskan tentang kita terkurang amalan perbuatan solat iaitu tidak buat takshud awal yang ni ni pula, Imam Bukhari Wakmari hadis, dia nak menggambarkan kalau kita ni terlebih pula. Iaitu patutnya empat rakaat kita dah terlebih pada lima rakaat. Yang kita terlebih tu kadang-kadang kita lupa. Begitulah. Okey, sudut so, fiqhnya, hukum sujud sahwi ni, kat sini eh, kesalahan kerana kekurangan. Contoh kita terkurang. Aa, macam kes hadis lepas adalah tidak tashawud awal. Sujud dilakukan sebelum salam, seperti yang disebut dalam bab sebelumnya lah. Dan sujud sahwi ni berlaku adalah Um, sebelum daripada salam. Sujud dulu baru kita bagi salam eh. Adapun kesalahan kerana tambah kita tetap terlebih rakaat. Sujud dilakukan selepas salam. Ah uh, ni kata Al Imam bin Hajar Al Asqalani lah. Dia baru sebut dulu eh. Uh, dia tak bahas lagi segi perbahasan hukumnya. Nanti kita tengok perbahasan hukum uh, satu persatu lah insya-Allah. Okey, yang ni secara dasarnya begitulah yang ula, apa diletakkan asas pemahaman uh, kalau kita ni terkurangkan bilangan uh, amal semayang. Contoh macam tidak tersyut awal. Dan tersyut awal ni adalah sunat abad. Dia bukan wajib, bukan rukun. Uh, makanya sujud sawi ni dilakukan terlebih dahulu baru bagi salam. Tapi kalau terlebih, macam contoh kita ke lima rakaat disebabkan lupa. Uh, yang ni sujud sawi dilakukan selepas salam. Eh, salam dulu baru sujud sawi lah. Uh, ni secara dasarnya dia punya apa? Dia punya uh, ontologi dia. Bawa ontologi dia lah. Uh, perbahasan fiqah ni belum kita bahas lagi. Kita tengok satu persatulah. Okey, kalau kita tengok pandangan ulama lah. Pemisahan hukum ini, yang ni kurang dan tambah tu, telah dinyatakan oleh Imam Malik, Al Imam Al-Muzani dan Abu Sur daripada kalangan mazhab Syafi'i. Yang kata ada beza ni, yang dikatakan kurang maka bagi salam adalah selepas. Uh, eh, selepas, selepas sujud sawi. Tapi kalau terlebih, makanya uh, salam dulu bawa sujud sawi. Yang ini, ini ada disebut oleh Imam Malik, Imam Al-Muzani dan Imam Thur. Ini tiga ulama' ni ada sebutlah. Tapi walau bagaimanapun Imam Ibn Abdul Bar mendakwa bahawa pandangan ini yani kita pergi pisah di antara dua keadaan tadi. Satu, uh, kita sujud sawi sebelum bagi salam <coughs> disebabkan kita tak buat tasyat awal. Kita kurangkan amalan perbuatan semayang. Ada satu lagi kita sujud sawi ni adalah selepas daripada kita salam, iaitu apabila kita terlebih daripada perbuatan solat. Uh, jadi, pemisah ni uh, dia dakwa ya uh, Ibn Abdulaz kata pandangan ini yang misah ni lebih utama dibandingkan pandangan lain kerana ia menghimpunkan kedua-dua hadis yang berkaitan. Ibn Abdul Bar ni nampak dia bersetuju dengan apa yang telah difatwakan oleh Imam Malik yang membezakan dua keadaan tadi lah. Okey kalau kita tengok pandangan mazhab syafi'i, sujud sawi semuanya dilakukan sebelum salam. dalam mazhab syafi'i ni jelas. Dia kata sujud sawi ni kok mana pun kita lakukan sebelum bagi salam. Tak kira lah terkurang ke terlebih ke sama ada kita tidak melakukan sunat abad ke ataupun kita terlebihkan semayang disebabkan lupa ke. Ha, yang tu tu kok mana pun kalau kena sujud sawi dia mesti dilakukan sebelum daripada bagi salam. Eh? Ha, ni mazat syafi'i. Mazhab nafi pula sujud sawi semuanya dilakukan selepas salam. Ha, Tahan nafi. Ha, dia punya kesimpulan dia kata sujud sawi ni salam dulu. Baru kita sujud sawi. Ha, macam tu. Ni mazat nafi lah. Syafi'i sebelum. Dia selepas eh. Mazhab Nabi berpegang pada hadis yang terdapat dalam bab ini sebagai sandaran. Apa eh pandangan Imam Hanafi ni apa asasnya? Hadis yang kita nak baca ni lah. Kan? Eh? Hadis yang kita nak baca ni iaitu hadis yang ke-1226. Jadi kita akan baca lah insya-Allah. Taib. Okey, Mazhab Nabi memberi penjelasan lanjutan bahawa baginda Nabi Sallam tidak melakukan tidak mengetahui tentang penambahan rakaat kecuali selepas memberi salam. Iaitu ketika para sahabat bertanya azidafis solati eh. Sebab dia matan hadis ni asal cerita dia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu Lawan cerita, Nabi semayang ni lima rakaat. Dah sampai lima rakaat. Lepas tu, sahabat Nabi pergi tanya Nabi. Kan? Maksudnya Nabi dah bagi salam. Pada rakaat yang kelima tu bagi salam siap dah. Lepas tu, sahabat Nabi pergi tanya, apakah kamu telah tambah bilangan rakaat semayang? Lalu, uh, Nabi pun tanyalah apa maksud kau? Kan? Nah, tanya sahabat tu, sahabat kata, Salai taqamsan. Kau dah tunaikan lima rakaat. Ha, jadi Nabi lupalah. Ha, maka Nabi pun sujud sawi dan bagi salam. Ha, maksudnya nabi ni dia sujud sawi selepas dia bagi salam yang pertama tadi. Ha, sebab tu Hanafi dia kata lagu tu. Kan? ini pandangan Hanafi. Eh Hanafi dia berpandangan sujud sawi itu berlaku adalah selepas salam. Syafi'i kata sujud sawi ni berlaku sebelum salam. Ah ha, ni beza dia lah begitu. Okey. Kita tengok hadis yang ke 1226. Kata al Imam Al-Bukhari wa bihi qala haddathana Abu Al-Walid. Ah haddathana Syu'bah anil Hakam an Ibrahim an Alqamah an Abdullah radhiyallahu an. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalla az-zuhra khamsan fa qila lahu azida fi salati. Fa qala wa madhak? Qala sallaita khamsan fa sajada sajdataini ba'da ma rawahu al-Bukhari. Ha ni hadis eh. Okey hadis ni Imam Bukhari dia ambil hadis ni daripada guru dia yang bernama Abu Walid At-Tayalisi. Abu Walid ni gelaran dia lah. Nama betul dia lah Hisham bin Amdil Malik Al-Bahili. Orang Basrah eh. Ni orang Basrah. Abu Walid At-Tayalisi itu dia punya gelaran lakab dia tetapi nama dia yang sebenar adalah Hisham bin Abdul Malik Al-Bahili Abdul Walid ni dia ambil hadis daripada Syu'bah bin Al-Hajjaj Syu'bah bin Al-Hajjaj ini ulama hadis yang terkenal pada zaman dahulu yang Sufyan Al-Tawri dan Sufyan bin Uyainah gelarkan sebagai Amirul Mukminin fil Hadis eh Syu'bah bin Al-Hajjaj orang Basrah eh dan Syu'bah ni pula dia ambil hadis daripada Al-Hakam Al-Hakam ni nama betul dia adalah Al-Hakam bin Utaibah. Ini seorang alim fiqh di Kufah pada zaman dia. Eh. Uh, tidak biasalah. Dan dia ni siqah uh, sahabat faqih. Uh, dia bukan sekadar kadar siqah sahabat. Dia alim dalam bidang fiqah juga. Cumanya dia ni kadang-kadang ada dia buat tadlis. Eh. Dia sembunyikan guru-guru dia tertentu lah. Dia adalah perangai tu sikit. And, uh, okay. Dan Al-Hakam ni pula dia ambil hadis daripada Ibrahim. Ibrahim di sini adalah Ibrahim An-Nakha'i. Ataupun nama penuhnya Ibrahim bin Yazid An-Nakha'i. Ini orang Kufah dan terkenal eh Ibrahim An-Nakai ini antara ulama yang terkenal lah antara ulama salaf yang terdahulu yang agak terkenal eh orang kenal dia. Eh. Dan Ibrahim An-Nakai ini pula dia ambil hadis daripada guru yang bernama Al-Qamah bin Qais An-Nakai. Dan orang Kufah. Jadi Al-Qamah ni, Al-Qamah ni tabi'in lah. Jadi tabi'in nama Al-Qamah ni dia ambil hadis daripada Abdullah. Dia tulis sini Abdullah. Jadi Abdullah di sini siapa dia eh? Uh, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu kita boleh tahu ni sebab uh, Al-Qurma tu. Al-Qurma ni orang Kufah. Kan? Sahabat Nabi yang bernama Abdullah antara yang pernah duduk kat Kufah ni adalah Abdullah bin Mas'ud. Jadi kita boleh simpulkan Abdullah di sini walaupun tidak disebut bin oleh Imam Bukhari. Tapi kita terus faham. Abdullah di sini merujuk pada Abdullah bin Mas'ud r.a. Sebab murid yang ambil hadis daripada ni adalah orang Kufah. Kan? Al-Qurma bin Qais ni adalah orang Kufah. Eh? Uh, Itu salah satu cara kita nak detect Aa, nama seseorang sahabat ni Sahabat yang mana Begitu Type Jadi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu Law'an ni Dia ni ada riwayat Dia kata Rasulullah SAW ni sembahyang zuhur 5 rakaat an. And Anna Rasulullah SAW Salat az-zuhra khamsan Hari tu Nabi buat 5 rakaat Patung 4 rakaat Fakilalahu azidafis salati Apabila selesai Bagi salam siap Adalah orang pergi tanya Kepada Nabi Azidafis salati Apakah Ditambah bilangan rakaat Semayang ha, Soalan dia Fakala mazak Lalu Nabi tanya balik apa benda kau cerita ni? Cerita apa ni? Kan? Qala salaita khamsan. Jadi orang tu sahabat tu bagi tahu kau telah menunaikan solat Zuhur hari ni lima rakaat. Ha, nah, kata dia. Fasajada sajdataini ba'da masallama dan lalu Nabi Muhammad sujud dua kali sujud selepas daripada bagi salam. Ah, ha, ni lah hujah mazhab Nabi eh. Dalam hadis ni selepas daripada Nabi bagi salam Nabi sujud dua kali sujud. Jadi nampaknya sujud ni lepas daripada uh, salam. Ha tengok daripada hadis ni lah. Gitu. Ha, yang inilah hujah yang digunakan oleh mazhab Maliki. Eh. Ya. Ini mazhab Maliki. Itu. Ha, salam dulu. Lepas tu dia sujud sahwi. Gitu lah. Okey, type Fatul Bari. Tengok kitab Fatul Bari. Bisharhi sahihil Bukhari. Apa kata Al-Imam bin Hajar al ni. Eh. Okey. Hadis ni diriwayatkan oleh Muslim dan Abu Daud melalui jalan Ibrahim bin Suwait An-Nakhai daripada Abdullah bin Mas'ud dengan lafaz yang berbeza sedikit. Ha, hadis ni uh, Abdullah bin Mas'ud juga riwayat tapi matan dia berbeza kan sebab kat sini kalau kita tengok perawi yang ambil daripada Abdullah bin Mas'ud ni adalah Ibrahim bin Sweid an nakhai yang riwayah Imam Bukhari pula yang ambil daripada Abdullah bin Mas'ud ni adalah Al-Qamah bin Qais an nakhai eh jadi jalur dia beza kat situ tapi semua tu bermuara daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Matan dia berbunyi falamma infatala tawashwasal qaum bainahum faqala ma sya'nakum qalu ya rasulullah al zida ha, fi salati qalala. kalau tengok dalam matan tu ada sikit perbezaan matan. Itu apabila Nabi selesai bagi salam, orang ramai mula berbisik-bisik sesama mereka. Tengok, kalau dalam cerita Bukhari tadi tak ada tak ada sebut yang berbisik-bisik tu. Tapi dalam riwayat Imam Muslim dan Abu Daud ni ada sebut yang sahabat Nabi pakat berbisik-bisik. Jadi bila masa berbisik-bisik tu, maka baginda bertanya apa yang terjadi pada kamu semua. Ah ha, ni dalam matan Muslim dan juga Abu Daud kalau dalam Matan Bukhari tak ada. Ha, terus ditanya, apakah kamu telah menambah? Uh, apakah kamu telah menambah bilangan rekaat semayang, wahai Rasulullah? atau soalan daripada sahabat pada Nabi. Riwayat Imam Bukhari. Tapi dalam riwayat Imam Muslim dan Abu Daud, dia beza sikit. Dia tak ada orang tanya tu. Tetapi dia orang ni berbisik-bisik sama dia orang. Bila bisik-bisik tu, Nabi tengok bisik-bisik, Nabi tanya, tak ada masalah apa korang ni? Macam itulah kan? Kalau ikut dalam riwayat Imam Muslim dan Abu Daud. Eh? Gitu. Jadi bila Nabi tanya tu, mereka jawablah, wahai Rasulullah. Adakah telah ditambah rakaat dalam solat? Abah timbul tanya tu. Kan? Eh, memang ada syariat baru ke? Semayang Zuhur dah jadi lima rakaat? Ah, macam itulah. Kurang lebih. Dalam masa kita bercakap, baginda jawab, tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada. Ha, eh? Ah, maka, dia orang pun bagilah. Bagi tahu pada Nabi, Ah, maksudnya Nabi dah tersilap. Tertambah rakaat yang kelima. Macam itulah. Okay. Jadi, maka jelaslah bahawa pertanyaan mereka adalah kerana perkara tersebut lah. Kan? Ah, tambah rakaat tadi. Ia berlaku selepas baginda meminta penjelasan daripada mereka tentang bisikan mereka dan ini menunjukkan betapa agungnya adab mereka terhadap baginda Nabi SAW. Jadi sahabat Nabi ni dia asalnya berbisik-bisik lah. Asal kan. Yang cerita berbisik-bisik sama dia orang tu yang tu tidak disebut dalam riwayat Al-Bukhari. Itu ada disebut dalam riwayat Imam Muslim dan juga riwayat Imam Abu Daud. Eh? Begitu. Type. Jadi kalau kita tengok dalam beberapa mata-mata yang lain. Eh? Kita cek. Kita tengok dalam kitab hadis-hadis uh, uh, sebenarnya dalam cerita ni dia ada sikit penambahan matan ada penambahan matan lah kat sini Imam Ibn Hajar dia bawa mari beberapa penambahan matan yang tersebut dalam kitab-kitab hadis Okey, yang pertamanya dalam hadis ni terdapat penambahan uh, tambahan matan yang disebut iaitu idza syakka hadukum fi salatin falyatah falyatah falyataharra fal as-sawaba falyutim alaihi apabila seseorang daripada kalangan kamu ragu-ragu dalam solatnya Maka hendaklah dia berusaha mencari yang paling benar lalu menyempurnakannya. Ha, maksudnya kalau kita semayang kita ragu-ragu tiga -ragu ke empat, tiga empat, kita ambil yang tiga kita tambah satu lagi rakaat. Macam itulah. Ha, kalau tengok dalam riwayat dia bukan cerita semata-mata Nabi Sujud Sawi. Tapi lepas Sujud Sawi tu Nabi ada bagi tahu kepada para sahabat kalau sekiranya seseorang kamu ni ragu-ragu semayang dia berapa rakaat maka dia kena pegang yang yakin tu. Ha, maka dia pun tambah lagi rakat sempurnakan bilangan rakat dia lah begitu Okey, dalam riwayat Imam Muslim melalui jalur Mis'ar daripada Mansur. Dia guna lafaz yang berbeza sedikit. Fa ayyukum syakka fi salatin falyanzur ahra zalika ila sawabi. Ha, macam tu. Maka sesiapa dari kalangan kamu yang ragu-ragu dalam solatnya hendaklah dia melihat kepada apa yang lebih hampir kepada kebenaran. Kan? Tiga empat, tiga empat yang hampir dengan kebenaran adalah yang tiga. Macam itulah. Dia sama je. Tetapi lafaz yang berbeza. Eh? Gitu. Dalam riwayat Imam Muslim juga. Melalui jalur syu'bah daripada Mansur. Tadi Mansur juga. Tapi yang ambil daripada Mansur tu adalah Mis'ar. Yang ni, ni pula anak murid yang kedua pada Mansur iaitu Syubah. Syubah bin Hajjaj. Dia guna lafaz. Fal yataharra akraba dhalika ila sawabi. Ha, lafaz dia berbeza. Maksud dia samanya. Maka adalah dia berusaha mendekati apa yang lebih hampir dengan kebenaran. Ha, macam tu eh. Ha, ini lafaz yang berbeza. Ha, juga Mansur daripada murid yang berbeza nama Fudil bin Ayat. Wal yataharra yara annahu sawab. Ah, ha, lafaz berbeza. Sama je segi makna dia. Ah, ha, begitu. Tak. Okey. Jadi dalam hadis ni. Kalau kita tengok hadis ada penambah ni. Dia ada guna perkataan faliyata harro. Faliyata harro ni mesti kita pilih lah. And bila kita ragu-ragu berapa maka kita pilih. Kita nilai yang lebih hampir dengan kebenaran. Kita nilai. Ha, yang nilai itulah isu dia. Jadi di sini ni timbul perbahasan imam-imam mazhab. Mazhab syafi'iyah. Ulama-ulama mazhab -ulama syafi'i kata, maksud tahari ialah berpegang dengan keyakinan bukan kepada sangkaan yang lebih kuat al-ghalib. Maksudnya, bila kita ni ragu-ragu mana yang dekat dengan hati kita. Ha, ni kata ulama mazhab syafi'i lah. Gitu. Tapi kalau ikut Imam Ibn Hazam, dia kata maksudnya adalah tengok mana yang lebih yakin. Tiga lah. Kalau empat, tiga empat, tiga empat yakin tu pada tiga tu. Ha, tu kata Imam Ibn Hazam ulama-ulama Azhar Syafi'i kata, kat mana hati kau lebih cenderung? Kan? Ha, kita ni lagu tiga, empat, tiga, empat. Eh, rasa berat keempat ni. Empat lah. Ha, macam tu lah kiraan dia. Ha, ni ada beza lah segi pemanaan. Maksud hadis Nabi SAW. Gitu. Okey, hukum fake yang kita boleh ambil kat sini. Hadis ini dijadikan dalil bahawa sesiapa yang solat lima rakan kerana lupa dan tidak duduk pada rakan keempat, maka solatnya tidak batal sebab dia lupa. Kan? Dia Disebabkan dia lupa, maka kalau dia tambah rakaat, itu tidak membatalkan solat. Okey. Uh, selain itu, hadis ini juga menjadi dalil bahawa penambahan rakaat pada solat kerana lupa tidak membatalkan solat. Berbeza dengan pandangan sebahagian ulama maliki yang berpendapat bahawa solat akan batal jika penambahan itu banyak. Uh, jadi kalau kita ni lupa, makanya solat kita tak batal lah kalau kita buat kesalahan dalam solat. Kan? Uh, tetapi kalau ikut mazhab maliki, batal. Kalau perbuatan tu terlalu banyak. Kalau sikit-sikit, dimaafkan. Tapi yang tak boleh ni kalau banyak. Ah, gitu. Hadis ini juga menjadi dalil bahawa sesiapa yang tidak mengetahui kesilapannya Kecuali selepas memberi salam, maka dia tetap melakukan sujud sawi. Namun jika tempuh masa antara kesilapan dan sujud sawi itu terlalu lama, maka menurut pandangan yang paling sohai dalam mazhab syafi'i, waktu untuk melakukan sujud sawi tersebut telah terlupa. Tel telah teluput. Eh? Jadi kalau kita ni, bagi salam, boleh kita tengok eh, aku silap. Ah, ha, dalam jangka masa yang pendek, kita boleh sujud sawi lagi. Sujud sawi atau bagi salam sekali lagi lah. Salam pertama tadi tidak ada ambil kira. Tapi kalau lama sangat, ayah payahlah. Eh? Bagi salam, duduk teman bau baru teringat, eh, Setengah jam kemudian pun nampak Allah mak ada tersilap tadi tu Aa, Jadi sujud sawi tu dah tak relevan dah Semua yang tadi sudah dianggap sebagai sah eh, gitu Apa lagi um, Okay Aa, pengajaran lain adalah Haram bagi seorang alim ulama Untuk mengelisihi sunnah setelah dia mengetahuinya eh? Kalau kita tahu Satu benda tu adalah bercanggah Kita kena kembali kepada pandangan yang betul And, contoh kadang-kadang kita pegang satu pandangan. Tiba-tiba terbukti ia adalah salah. Maka kita kena tinggalkan pandangan itu, kita kena kembali kepada yang benar. Eh? itu ha, antara pengajaran lah yang kita boleh ambil daripada hal yang kita baca ni insyaAllah. Eh? Okey habis bab yang ketiga. Iza babu iza sallama fi raqataini au fi salasin fasajada sajnatan. Itu insyaAllah. And kita akan cuba bahas dalam cangang kita akan datang. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu a'lam. Bassallallahu warahmatullahi wabarakatuh.